kejadian ini berlaku di tempat yang kawalannya ketat. Jadi untuk penetrate ke kawasan ini memerlukan satu perancangan yang baik. They move smartly. The way they talk was very smart and the way they behave was very smart. Saya telah dimaklumkan bahawa ada satu kejadian rompakan telah berlaku di kawasan kargo lapangan terbang. Saya mempersoalkan tahap tanggungjawab para pekerja dan sesiapa yang telah diberikan amanah ini mestilah bertanggungjawab di atas kecuaian dan kecurian yang berlaku. Kalau jongkong emas boleh hilang daripada lapangan terbang, tidak mustahil kapal terbang pun boleh hilang. Kumpulan ini main kepada dua aktiviti ini, pecah gudang dengan hijacking untuk merompak LTAB ini di kawasan kargo ini. Memang kita tak yakin dia orang boleh buat. Saksi atau mangsa yang terlibat dalam kejadian ini mengatakan rupa mamak. Jadi kita namakan kumpulan ini kumpulan geng mamak. Sebelum melakukan rompakan ini, dia suka membuat penyamaran sama ada memakai uniform polis.